Yang tertanya-tanya kenapa dibawa saudara Ryan datang ke sini. Kalau saudara-saudari masih ingat semasa ucapan Ketua Pemuda, salah satu aspek yang perlu kita tonjolkan iaitu pengiktirafan terhadap bakat-bakat tempatan yang penuh dengan berfikiran inovatif, ya. Dan dalam soal ini kita telah lakukan, ya, penghargaan terhadap seorang warga negara Malaysia yang agak luar biasa. Saya rasa ini tidak dirancang terlebih awal dan ianya merupakan satu karya. Saya difahamkan beliau baru habis pengajian dan semasa beliau membuat penyelidikan, beliau telah melihat bahawa satu Malaysia itu satu kekuatan, satu keunikan, dan sebab itulah ianya dijadikan satu dokumentari dalam satu minit sahaja. Beliau menyertai pertandingan dan ini satu pertandingan di peringkat antarabangsa. Dan oleh kerana beliau pada awalnya ingin melepaskan peluang, iaitu tidak menerima hadiah ini, tetapi kita merasakan, pemuda merasakan alangkah sayang sekali kalau seorang dapat anugerah di peringkat antarabangsa tetapi disebabkan kesuntukan wang tidak dapat pergi, maka ini adalah satu perkara yang sangat merugikan. Jadi saya selepas tu berbincang dengan Exco dan kita telah mendapat penajanya, ya, Mayflower, untuk menaja penerbangan. Dan beliau, saya pun aturkan penginapan di rumah seorang warga negara Malaysia di New York. Dan sebab itulah beliau dapat tunaikan apa ni hasratnya dan beliau dapat pergi menerima hadiah ini. Ya.